Kita sedar ataupun tidak, pada masa sekarang ni ramai daripada golongan individu terutama di golongan remaja. Ini jalan pintas untuk menambah pendapatan dan juga lari daripada kesempitan hidup sehingga sanggup untuk menjual meruah sendiri semata-mata untuk menjadi sugar baby. Hasil daripada data yang diperolehi di platform Sugarbook di mana keahlian kita di sini yang didaftarkan sebanyak 400 ribu. Di mana dalam 400 ribu tu sebanyak 200 ribu adalah daripada sugar baby dan selebih dia adalah sugar daddy, sugar mommy. Daripada 200 ribu keahlian sugar baby itu adalah daripada kelangan mahasiswa di universiti-universiti tempatan swasta dan juga kerjaan yang baru berusia dalam 20-an ke atas. Sebenarnya kalau kita tengok masalah sugar baby ni bukan baru sahaja bermula. Isu ni sebenarnya sudah sekian lama berlaku. Tetapi semenjak pandemik melanda kita, isu ini timbul begitu drastik sekali. Kita tengok isu sugar baby. Siapa yang tidak mahu mau menjadi sugar baby kalau pendapatan pendapatan income bulanan boleh mencecah dalam RM10,000 sampai RM20,000. Lah Di mana kehidupan seorang sugar baby yang sudah lama bergiat dalam kegiatan ni mampu untuk mendapat kereta sendiri, mampu untuk mendapat rumah sendiri dan ada sebilangan daripada golongan-golongan ini boleh menajar family orang untuk melakukan umrah menggunakan wang daripada hasil ini. Kita faham tentang sugar baby. Sugar baby, gula uh, baby, uh, baby adalah budak-budak kecil. Manisan budak-budak kecil. Sugar daddy, kalau sugar daddy adalah jadi manisan budak-budak kecil semestinya diminati oleh golongan-golongan yang dewasa, betul kan? Daripada isu manisan tu, sebilangan sugar-sugar daddy di luar sana mengambil kesempatan di atas kesempitan sebilangan golongan-golongan yang kecil ni. Daripada kesempitan yang dok ambil ni, jadi golongan-golongan sugar daddy yang mempunyai banyak kuang. Bilangan daripada golongan-golongan tersebut adalah golongan orang-orang yang kaya. Kairan lah golongan-golongan sugar baby ni dorang ambil untuk menjadi perempuan simpanan. Itu adalah bahasa agak kasar sedikit sebilangan daripada sugar baby ini mendapat ditaja untuk sambung belajar. Setiap bulan akan dibagi income. Seperti yang bekerja, dapat bulan cukup bulan akan dibagi wang, akan dibagi gaji. Aku terbaca di laporan Cosmo Online uh, di mana ada satu orang penyanyi ini yang bernama Bunga Isma ataupun nama betul dia Syairis. Nah, dia membuat pendedahan pengakuan di mana bukan dia yang melakukan cuma kawan dia kawan si bunga isma ni dia terlibat dalam kegiatan sugar baby ni. Di mana kawan dia ni semasa SPM, kawan dia ni ada masalah keluarga. Jadi kawan dia tu mencari jalan pintas untuk lari daripada masalah itu untuk menjadi sugar baby. Dan si bunga isma ni dia ada bagi tahu yang kawan dia ni kalau sekali dia keluar dengan sugar didi dia, sekali pegang-pegang, okay, sekali pegang-pegang, okay, dalam bahasa kasar dia ramas-ramas apa semua, boleh mendapat dalam RM500 satu jam. Kawan si Bunga Isma ni ada memberitahu si Bunga Isma yang sebenarnya kawan dia ni, dia jadi macam tu sebab disebabkan oleh kesempitan hidup. Di mana daripada kesempitan hidup yang memerlukan kewangan, memerlukan perbelanjaan, jadi terpaksa dia memilih pilihan menjadi sugar baby. lagi kisah-kisah ataupun kisah-kisah yang benar berlaku terhadap sugar baby. Daripada masalah permasalahan isu sugar baby itu timbul begitu mencanak naik begitu drastik pada pada masa sekarang ni, kerajaan telah menutup Uh, laman uh, laman sesawang ataupun platform sugar book daripada aktiviti tidak bermoral ini sebenarnya banyak memberi implikasi yang buruk sekali kepada individu yang terlibat dalam kegiatan ini. Mereka sedar ataupun tidak sebenarnya mereka sendiri menjatuhkan hmm. institusi kekeluargaan dan juga kalau kita tengok daripada sudut agama sebenarnya benda ini memang adalah haram. Agensi-agensi dan juga pihak-pihak kerajaan sekarang telah mengambil pendekatan macam mana untuk nyekat daripada benda ini daripada terus berleluasa. Pihak-pihak KPT, pihak-pihak IPTA dan juga sekolah haruslah memainkan peranan yang paling penting. Tetapi sebenarnya masalah ini kita mau stop bermula daripada institusi keluarga. Ibu bapa sebenarnya memainkan peranan yang paling penting dalam menyekat berlakunya perkara ini. Jadi, dari diri kita sendiri ataupun uh, dari family, dari ibu bapa itu sebenarnya memainkan peranan yang paling penting untuk memastikan anak-anak uh, supaya tidak mengikuti aktiviti-aktiviti yang tidak bermoral ini. Jadi, marilah kita bersama-sama untuk membendung perkara ini dan terus menular di kelangan komuniti kita maupun masyarakat kita. Apapun, say no to sugar baby, say no to sugar daddy and say no to sugar mommy segala sugar-sugar tu no no no